Saya nak akhiri ucapan saya dengan mengatakan ini. Najib Razak telah mengatakan dalam petikan surat khabar bahawa beliau telah menyeru pengundi Bandar Tun Razak untuk memulangkan kerusi Parlimen Tun Razak kepada Barisan Nasional kerana itu nama bapa beliau. Tetapi pada malam ini saya menyeru semua penjawat awam, semua pengundi Putrajaya untuk memulangkan kerusi Parlimen Putrajaya kepada jurubina Putrajaya Tun Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri Malaysia. Kita mesti menang kali ini, tuan-tuan dan puan-puan. Kita boleh menang. Adakan harapan di dalam hati. Saya hampir nak kata insya-Allah kami berjaya. Tapi dah sebut dah. Kita akan menang. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan.